Selepas 2 jam saya cakap dengan dia, saya apa yang saya dengar daripada awak, cara awak bercakap dengan saya, bukan awak tak percaya kepada Tuhan. Saya nampak awak sebenarnya percaya kepada Tuhan. Saya kata, setuju tak kalau saya kata bahawa awak jadi begini bukan kerana awak tak percaya kepada Tuhan, tetapi kerana awak menghadapi 2 perkara. Awak trauma kerana sering dimarahi oleh ayah kamu dan juga kakak kamu, dan tindakan kamu ini adalah tindakan memberontak ke atas trauma itu. Lalu bila saya cakap macam tu, setuju tak? Dia kata, you are right. Saya kata, you pergi minum arak, you pergi makan babi. Dia cakap semua. Dia cakap, you pergi buat semua itu bukan sebab you suka. Sebab you dalam hati you, alang-alang aku dah cakap dengan dia orang murtad, baik aku tunjuk betul-betul aku murtad. Aku bagi lebih baik aku memberontak, lebih baik aku memberontak, sakitkan hati dia orang. Dia kata, yes. Sebab itu dia bertentangan dengan fitrah awak yang masih nak Islam. Sebab itu awak tak boleh minum arak lama, awak tak boleh duduk dalam kelab lama. Makan babi pun awak tak enjoy. Sebab awak tak pernah makan sebelum itu, awak paksa diri awak makan. Sebab dia kata, dia tak boleh pergi kelab, dia pening. Dia minum arak sikit-sikit, dia rasa pening, tak boleh. Saya kata, sebab fitrah awak masih nak Islam, tapi awak buat ini, awak paksa diri awak memberontak. Dia kata, ya.